Baik, kita mulakan Suratul A'raf ayat 191. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayusyrikuna, adakah mereka sekutukan? Adakah mereka sekutukan? Malah apa yang tidak. Yahluku, ia ciptakan. Syai'an, akan sesuatu. Wahum, walhal mereka. Yukhlakun, mereka diciptakan. Ayat 193. Wa'in, dan jika. Sorry, 192. 192, 193 pula. 192. Wala yastati'una, dan tidak mereka berupaya. Dan tidak mereka berupaya. Lahum, bagi mereka. Nasron, menolong. Wala, dan tidak. Anfusahum, diri mereka. Yansurun, mereka tolong. Wa'in, dan jika. Tad'uhum, engkau seru akan mereka. Ilal huda, kepada petunjuk. La yattabi'ukum, tidak mereka mengikut akan kamu. Sawaun, sama sahaja. Alaikum, atas kamu. Ada'autumuhum, itu dengan makna sama ada, ya. Sama ada telah kamu seru akan mereka. Atau antum, kamu. Somitun, orang-orang yang diam. Ayat 194. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang. Nanti, ya. Sesungguhnya segala yang. Sesungguhnya segala yang. Tad'una, kamu seru. Kita terjemahkan di sini, al-lazina ni segala yang, kalau dia berkait dengan berhala atau selain sembahan selain Allah Ta'ala. Jadi kita kena terjemah segala yang. Kalau untuk orang-orang, kita terjemah orang lah, orang-orang yang. Tapi kalau untuk sembahan selain Allah tu, kita terjemahkan segala yang. Macam ni. Jadi sesungguhnya segala yang. Tad'una, kamu seru. Min dunillah, daripada selain Allah. Ibadun, adalah hamba-hamba. Amsalukum, seumpama kamu.
Fada'uhum, maka serulah olehmu akan mereka. Falyastajibu, maka hendaklah mereka perkenankan lakum bagi kamu. In kuntum, jika adalah kamu, sodikin, orang-orang yang benar. Ayat yang ke-195. Alahum, adakah bagi mereka arjulun, kaki-kaki, yamsuna, mereka berjalan, biha, dengannya. Am, atau lahum, bagi mereka aidin, ada tangan-tangan, yabtishuna, mereka mencapai, biha, dengannya. Am lahum, atau bagi mereka a'yun, mata-mata, yubsiruna, mereka melihat, biha, dengannya. Am lahum, atau bagi mereka azanun, ada telinga-telinga, yasma'una, mereka mendengar, biha, dengannya. Qul, katakanlah oleh engkau, ud'u, serulah olehmu, syuraka aku, akan sekutu-sekutu kamu. Summa, kemudian, kiduni, perdayakanlah olehmu akan daku. Perdayakanlah olehmu akan daku. Fala tunziruni, maka jangan kamu tangguhkan akan daku. Maka jangan kamu tangguhkan akan daku. Baik, ya, saya mak semula ayat 191 ya. Di sini ayat-ayat yang berkaitan dengan orang-orang yang menyembah berhala. Kemudian bagaimana sifat-sifat berhala yang mereka sembah, supaya mereka boleh berfikir. Kalau mereka ada akal, mereka boleh berfikir bila membaca ayat ini. Baik. Ayat yang ke-191, ayusyrikuna ma la yakhluqu syai'an wa hum yukhlaqun. Adakah mereka sekutukan apa yang tidak ia ciptakan akan sesuatu, walhal mereka diciptakan. Maksudnya, patut ke mereka sekutukan Allah dengan sesuatu,
Sedangkan yang mereka sembah itu, dia sendiri dia melakukan atau menciptakan, ya, dan yang disembah itu, ya, yang disembah itu tidak dapat menciptakan. Ya. Mana berhala itu orang yang buat, sedangkan berhala itu sendiri pun tak boleh buat dirinya sendiri. Ini suruh berfikir. Ya. Wala yastati'una lahum darron wala anfusahum yansurun. Dan tidak mereka berupaya bagi mereka menolong, dan tidak diri-diri mereka menolong. Ini adalah sifat-sifat berhala-berhala yang mereka sembah. Berhala-berhala itu tidak berupaya untuk menolong penyembah-penyembahnya. Diri sendiri pun mereka tidak dapat tolong. Apa yang berlaku, kita lihat ada di Thailand, semasa tu berlaku tsunami. Jadi penyembah-penyembah berhala ni, sami-sami yang menyembah berhala ni, menyembah Buddha, masa tu air dah naik, mereka pun lari daripada tempat-tempat sembahan mereka. Yang kelakar tu, yang menyembah tu lari, yang disembah tu tenggelam, sendiri tak dapat nak tolong. Mana berhala-berhala Buddha tu atau patung-patung Buddha tu tenggelam. Jadi yang menyembah tu semua cabut lari. Jadi di sini nak menunjukkan bahawa ayat ini benar-benar suruh manusia berfikir. Mereka iaitu berhala-berhala atau patung-patung itu tak dapat nak menolong mereka. Dan patung-patung itu sendiri pun tak dapat nak tolong diri mereka sendiri. Kalau seandainya dihempap oleh dahan yang besar, maka patahlah ataupun hancur berhala-berhala itu, tumbang berhala-berhala itu. Pada masa itu, siapa yang dapat menolong berhala-berhala itu? Sendiri pun tak dapat nak tolong. Maka siapa yang menolong atau melakukan penyembah-penyembah itu juga yang memasang balik, yang menyambungkan balik, ataupun buat baru. Macam itulah keadaan suruh manusia berfikir. Baik, sifatnya lagi, wa in tad'uhum ilal huda la yattabi'ukum. Dan jika kamu seru akan mereka, dan jika engkau seru akan mereka kepada petunjuk, tad'u tad'u di sini tidak mereka mengikut akan kamu. Jadi, dan jika kamu seru kamu. Sebab kita tengok dhamir kum tu kenapa kamu sebab ada in tu asalnya tad'una. Tad'una. Jadi dan jika kamu seru betulkan. Dan jika kamu seru akan mereka ilal huda kepada petunjuk, la yattabi'ukum. Tidak mereka mengikut akan kamu. Mana kalau kamu ajak mereka ke satu jalan. Ajak mereka ke satu jalan, dia nak ikut ke? Tak ikut. Kita sendiri yang berjalan, dia tak akan ikut. Jadi kita lihat patung-patung itu diarak ke sana kemari. Siapa yang mengarak? Orang-orang lah, penyembah-penyembahnya, pengikut-pengikutnya yang mengarak. Patung tu tak boleh nak berjalan sendiri. Sawa'un alaikum, sama saja ke atas kamu. Ada'autumuhum, sama ada telah kamu seru akan mereka, am antum somitun, atau kamu orang-orang yang diam. Tengok. Patung itu sama saja. Engkau panggil, seru ni engkau panggil.
engkau panggil, ya, atau engkau diam, tetap dia sama. Ya. Macam itulah keadaan. Ya, mulut dia diam. Ya, mata dia memandang, tapi tak nampak. Macam itulah. Engkau seru ke, engkau tak seru ke, sama saja. Dia tetap macam tu. Itulah berhala. Ya. Baik. Lagi sifatnya. Innal ladzina tad'una min dunillah. Ya, sesungguhnya segala yang kamu seru daripada selain Allah, yang kamu seru selain daripada Allah itu, semuanya adalah ibadun, hamba-hamba, amsalukum, seumpama kamu. Sebab itu, kalau kita nak serulah manusia, nescaya yang paling baik kita seru ialah Rasul-Rasul Allah, ya, ataupun malaikat-malaikat Allah. Itulah yang paling baik kalau kita boleh seru. Tapi Allah katakan, yang kamu seru selain Allah Ta'ala semuanya adalah hamba-hamba. Kenapa kita nak seru malaikat? Kenapa kita nak seru Rasul? Ya? Itu silap kita. Maknanya saya katakan, kalau bolehlah kita menyeru, ya, selain Allah Ta'ala, nescaya Rasul dan malaikat itu lebih baik kita seru daripada menyeru manusia-manusia biasa yang kononnya bertaraf wali. Ya? Jadi manusia kebanyakannya, dia tak menyeru Nabi, tak menyeru malaikat, tapi dia menyeru tuan-tuan guru mereka yang dianggap wali. Ya? Dia menyeru. Meminta tu minta macam mana minta kepada Allah. Contohnya, ya, di makam-makam Wali Songo contohnya. Mereka minta kepada kubur-kubur tu, ya, yang dianggap yang mati itu adalah wali. Ya. Sebab mereka namakan sebagai Wali Songo, Wali 9. Ya, ada 9 wali. Ya. Mereka minta seru. Ya. Macam mana mereka minta pada Allah. Itu dikatakan ayat ini, yang kamu seru selain Allah tu semuanya ada hamba-hamba seumpama kamu. Baik Rasul ataupun baik malaikat, baik wali-wali, ya, semuanya adalah hamba-hamba seumpama kamu. Ya. Sebab itu kita nak seru-seru Allah. Jangan sesekali kita berdoa, ya Allah, ya Rasulullah. Salah, ya, doa itu adalah syirik kalau kita buat macam tu. Jangan sekali-kali berdoa macam tu, ya Allah, ya Rasulullah. Ya. Doa ya Allah saja, jangan ditambah ya Rasulullah. Ini selalu perkataan-perkataan orang-orang lama kita. Dia selalu kalau bercakap, kalau apa melatah ke apa ke, dia akan menyakap, ya Allah, ya Rasulullah, macam tu. Dia terbiasa dengan ucapan tu. Jadi jangan kita samakan kudrat Allah dengan kudrat manusia. Ya. Sebut saja ya Allah, jangan ya Rasulullah. Kemudian diterangkan lagi sini, fad'uhum falyastajibu lakum. Maka serulah olehmu akan mereka, ya, maka hendaklah mereka perkenankan lakum bagi kamu, in kuntum shadiqin, jika adalah kamu orang-orang yang benar. Allah, ya, bahasa ni macam cabar. Ya, minta kepada mereka, suruh mereka perkenankan kalau benar. Kalau kamu benar, suruh mereka perkenankan, minta dengan mereka, minta turunkan hujan. Ya, boleh tak diturunkan hujan? Atau minta kepada mereka suruh berhentikan hujan. Ya, boleh tak mereka lakukan? Kalau kamu benar. Macam itulah. Ya, Allah. Ya, seolah bahasa ini mencabar manusia-manusia yang mempersekutukan Allah, yang menyembah selain Allah. Ya. Orang pergi pulau besar tu, dekat Melaka tu nak buat apa? Ya, kebanyakan mereka nak minta kepada kubu-kubu yang ada di pulau besar itu, yang dianggapnya kononnya doanya mustajab. Ya. Membayarlah nazar, ya, untuk kubu-kubu itu. Ini semua kerja-kerja syirik. Sebab itu, ya, pahamilah ayat ini supaya kita tidak terjerumus kepada lembah syirik yang bertopengkan agama. Ya. Cukup menakutkan.
Ya, bila melihat masyarakat kita, ya, walaupun dia solat 5 waktu, tapi hakikatnya minta kepada selain Allah itu masih lagi kuat. Ya, seolah-olah minta kepada selain Allah itu lebih mustajab daripada minta pada Allah. Itu ya, yang berlaku. Baik. Kemudian ya, perhatikan ayat ini lagi. Alahum arjulun yamshuna biha. Adakah bagi mereka ada kaki-kaki mereka berjalan dengannya? Ini satu sindiran. Ya, perhatikan kepada berhala-berhala itu. Ya, berhala-berhala itu ada kaki. Dapat tak dia berjalan? Tu macam tu bahasa dia. Am lahum aidin yabtishuna biha. Atau bagi mereka ada tangan-tangan mereka mencapai dengannya. Ya, berhala-berhala itu ada tangan. Dapat tak dia mencapai sesuatu? Hidangan-hidangan yang diletakkan di hadapannya, ya, dapat tak dia jamah? Dapat tak dia capai? Ya, sehingga ayat Quran menerangkan juga, ya, ada sesuatu, ya, yang ada di sisinya atau lalat yang ada di sisinya pun tidak dapat dia capai. Tak dapat dia nak halau. Ya. Amlahum ayun. Atau bagi mereka ada mata-mata. Yubsiruna biha. Mereka melihat dengannya. Ini pun sindiran juga. Bukankah berhala-berhala itu punya mata? Dia dapat ke dia melihat? Ya, kadang matanya lebih besar daripada mata kita. Besar matanya. Ya, terang nampaknya memandang kita. Dapat ke dia lihat kita? Di situlah soalannya. Am lahum azanun yamshuna biha. Atau bagi mereka ada telinga-telinga. Mereka mendengar dengannya. Perhatikan. Kadang berhala itu bukan main besar. Ya. Macam ya, di Batu Cave atau di tempat-tempat lain. Ya, telinganya juga besar. Ya. Adakah telinganya dapat mendengar apa yang kita minta? Kita sudah tertipu sebenarnya. Ya. Sebab itu Nabi mencabar mereka dengan perantaran wahyu ini. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad kepada ya orang-orang musyrikin, ud'u syuraka'akum, serulah olehmu atau panggillah olehmu akan sekutu-sekutu kamu, iaitu berhala-berhala yang kamu sembah itu, sumakiduni, kemudian perdayakanlah olehmu akan daku, fala tunziruni, maka jangan kamu tangguhkan akan daku. Maksudnya di sini, ya, kamu panggillah berhala-berhala kamu itu untuk memperdayakan aku, untuk mencelakakan aku. Ya, jangan bagi tempoh-tempoh lagi. Sekarang pun boleh. Ya, kalau ya, berhala-berhala itu punya kuasa, cuba perdayakan aku. Ya, binasakan aku. Itu maknanya satu cabaran. Nak menunjukkan bahawa kuasa mutlak ialah Allah. Berhala-berhala itu sebenarnya tidak ada kuasa apapun. Ya. Tapi kenapa kadang orang kena sampuk di berhala? Ya. Sehingga kadang ya, bila ya, memaki berhala tu ataupun membuat satu perbuatan kasar terhadap berhala tu, nanti ya, orang yang melakukan ni tak boleh ya, kencing, tak boleh berak, ya. Jadi kadang setengahnya terus ya, meracau, ya. Jadi seolah-olah berhala itu ada kuasa. Lalu ya, penyembah-penyembah ni pun lagilah dia percaya sangat kepada kuasa berhala ini. Sebenarnya berhala ini adalah ya, batu-batu biasa. Ya, setelah orang memuja, menyembah, ya, maka berhala ini ya, diduduki oleh jin. Maka jin tu dia duduklah kat situ. Wah, dia selesa sebab ada orang sembah dia. Jadi penjaganya ialah jin, bukan berhala tu. Ya, penjaganya dah jin kat situ. Jin dah duduk kat situ. Jadi kita ni yang melampaui batas ya, terhadap berhala itu tanpa ada kekuatan akidah, ya, memanglah kena.
Ya, jin tu akan jentik kita. Ya, kerana kita mengganggu dia. Dia jentik kita. Sebab apa? Sebab kita tidak mempunyai kekuatan akidah. Perhatikan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim orang yang punya akidah, yang kuat akidah. Ya, dia hancurkan berhala itu tidak apa-apa pun, tidak berkesan pun. Sebab itu kalau kita nak melakukan macam tu, kita kena ada kekuatan akidah macam mana Nabi Ibrahim. Tapi dalam Islam tidak boleh demikian. Kita tidak boleh merosakkan berhala-berhala mereka tanpa sebab. Tidak boleh kita rosakkan. Nanti dia akan rosakkan rumah-rumah ibadat kita. Jadi yang salah tu kita rosakkan tempat ibadat dia, nanti mereka akan rosakkan tempat ibadat kita. Jadi jangan buat begitu. Hanya nak bagi tahu bahawa kita ni orang Islam ni, kita jangan puji. Kalau nampak berhala tu cantik-cantik ke apa ke, kita jangan puji. Tapi kita bacalah auzubillah. Kita baca auzubillah tu mana kita berlindung dengan Allah. Kalau kita memuji dia, dia lagi suka. Tapi kalau kita mengeji dia, dia akan marah dekat kita. Jadi kita sebenarnya tidak boleh membuat satu perkataan mengkeji ataupun kita nak buat kerosakan kat dia. Sebab berhala-berhala itu sebenarnya dah ada penunggu. Kalau nak tahu, sebab dah disembah. Kalau tak disembah tak apa. Tak disembah dia belum ada power lagi. Dah disembah ada jin penunggu. Kena tahu tu. Jadi sebab itu kita kalau baca auzubillah, kita sudah terlindung daripada gangguan dia. Jangan sesekali kita cakap besar. Cakap besar, nanti kita dijentik di jin tu. Habis kita lalu meracau. Lalu tak betul kehidupan kita. Nak macam tu. Jadi jangan buat. Jadi kalau kita nak pun, kita bacalah auzubillah. Macam orang pergi ke Bali, kat Bali. Kat Bali sana, rata-rata sana sini semua adalah banyak berhala. Berhala cara Bali, Hindu cara Bali. Jadi dia punya berhala-berhala ni menyeramkan. Patung-patung dia menyeramkan. Jadi orang-orang kita ni kadang ada yang melatah. Buruknya ada dia apa? Dikutuk. Buruknya patung ni jangan. Itu yang kadang yang terkena. Tak betul nanti meracau. Tak betul mata terbeliak. Ini kena ambil tahu. Jadi jangan buat macam tu. Kita baca auzubillah dah. Auzubillah min zalik. Auzubillah minasyaitonir rajim. Itu kalimah-kalimah yang baik untuk kita jadikan sebagai pelindungan. Jangan kita cakap besar. Sebab syaitan ni Nabi dah bagi tahu, kalau kita memaki dia, dia jadi kuat. Itu silap kita. Ini Nabi dah bagi tahu dah. Jangan dimaki. Orang tengah marah, orang buat aniaya kat kita, kita maki dia. Ilmu dia akan lagi menjadi. Jangan dimaki. Bila dimaki, dia jadi kuat. Ilmu kesaitanan tu akan jadi kuat. Yang kalah je kalau kita sebut bismillah, atau kita baca auzubillah, syaitan tu jadi kecil. Jadi kecut, dia takut dia. Jadi kecil. Tak ada kekuatan. Itu kena ingat tau. Kadang-kadang ilmu macam ni kita tak tahu. Ini ilmu Islam yang Nabi ajarkan. Orang tak kadang memaki-maki. Maki-maki jadilah. Macam kadang kita lihat bomo-bomo ni. Dia punya bahasa punya sombong. Pergi mampus kau, aku bunuh kau. Siaplah. Bomo ni tak betul jalan malam tu. Jadi dalam Islam tak ada macam tu cara dia.
Dalam Islam kalau kita nak menghalau kita, ya, keluarlah dengan nama Allah. Ya, keluarlah dengan nama Allah. Bismillah, aku keluarkan kau. Dia punya bahasa-bahasa macam tu. Kita sebut bismillah. Ya, jangan kita memaki hamun. Maki hamun siaplah. Dia tambah kuat. Tu nak tahu tu. Ya. Okey, ya. Kita semak tata bahasa dia, ya. Daripada ayat berapa tadi? Ayat 192. Ayat 192 tu cuba tengok perhatikan dalam ayat ni, satu yusyrikuna, satu, yang hujung sekali yuhlakuna. Tengok pada baris. Ya. Yusyrikuna dengan yuhlakuna, dua yang berbeza. Satu yusyri ke bawah, satu yuhla ke atas. Ya, apa bezanya mudhari' ni? Yusyrikuna dengan yuhlakuna. Apa beza mudhari' ni? Mudhari' apa namanya? Yusyrikuna mudhari' apa? Yuhlakuna mudhari' apa? Ya. Cuba perhatikan. Satu yusyri, satu yuhla ke atas. Jawab. Buka mic tu. Tak buka tak boleh nak cakap lah. Ya. Nak cakap kena buka mic dia. Ya, mudhari'. Mudhari' apa pula? Yang yusyrikuna ni. Mudhari' biasa. Yang yuhlakuna? Majhul. Mudhari' biasa tu apa namanya mudhari' tu? Ma'ruf. Ma'ruf atau maklum, ya. Kalau orang mengajar mudhari' maklum, kita ingat sama dengan mudhari' ma'ruf, ya. Istilah saja kadang orang sebut mudhari' maklum, ya. Tapi ya, boleh disebut juga mudhari' ma'ruf, ya. Baik. Jadi yang yusyrikuna ini adalah mudhari' ma'ruf, mereka sekutukan. Yuhlakuna mudhari' majhul, mereka diciptakan atau dijadikan. Kalau kita nak jadikan majhul pada yusyrikuna ni macam mana caranya? Naikkanlah atas yusyrokuna. Ya. Okey. Yusyrokuna, ya. Jadi maknanya mereka disekutukan kalau yusyrok, ya. Tu majhul. Kalau yahluku ni, kalau kena jadikan majhul yahluku depan dia, yahluku. Ma la yahluku. Yahluku tu. Kena bariskan dhammah. Yuhlaku. Yuhlaku. Samalah depan dia tu wahum yuhlakun. Depan dia. Jadi yang baris atas diletakkan baris dhammah. Yang kedua hendaklah dibariskan atas, ya. Jadi yuhlaku, jadi jamaknya yuhlakuna. Kalau seorang yuhlaku. Walaupun dia mudhari'nya letak sama macam yahluku contoh, dia tengah dia baris dhammah, tapi kalau majhul dia sama, ya. Dia sama. Yuhla macam tu. Okey, ini yang bentuk 3 dan 4 huruf, ya. Cuba tengok pada yastati'una bawahnya. Macam mana nak jadikan dia majhul kalau yastati'una? Yustati'u. Baik. Ini adalah fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' yang penambahan dia adalah sinta. Alif sinta artinya dia 6 huruf, ya. Jadi 6 huruf. Kalau nak jadikan majhul, memang dia bariskan dhammah yang awal. Jadi yas jadi yus. Mana yang baris bawah sebelum akhir, contohnya sebelum akhir ialah bunyi ti. Ti ni kena naikkan atas jadi to. Jadi to alif.
Ini kalau berbaris atas, ya tu jadi alif. Jadi yustatouna. Ya, itu jadi majhul dia. Jadi ya tu jadi alif sebab bila bawah sesuai bunyi ya. Bila atas sesuai bunyi alif. Jadi kena letak alif. Jadi ejaan dia to alif ain waw nun. Jadi bunyinya apa? Yustatouna. Yustatouna. Ya. Ini yustatouna. Yang bunyi T tu, naikkan atas jadi to. To alif lah. Kan ada ya. Ada ya. Jadi ya tu kalau bunyi bawah. Kalau bunyi bawah ada ya, kalau bunyi atas bertukar alif. Jadi ejaannya apa? To alif ya. To alif ain waw nun. Awal dia samalah. Yustatouna. Ya. Baik, makna apa sekarang ni? Di sini makna tidak mereka berupaya. Kalau majhul apa nak letakkan makna? Tidak mereka diupayakan. Kena tambah di ya. Tidak mereka diupayakan. Boleh macam tu. Ya. Walaupun tidak dipergunakan bahasa tu, ya, tapi kita meletakkan makna yang betul. Macam tu. Ya. Walaupun tidak mereka diupayakan, jarang digunakan pada bahasa percakapan kita, tapi ia betul dalam memberi makna. Ya. Okey. Kalau yansuruna macam mana jadikan majhul depan dia? Pertama mesti bariskan dhammah. Kemudian huruf sebelum akhir bariskan atas. Saya nak tanya, huruf sebelum akhir ni yang mana? Ra tu. Sod. Huruf sebelum akhir ialah sod. Jangan kira waw nun. Waw nun tu penambahan. Penambahan. Macam tadi, yastati'una, huruf sebelum akhir ialah to tu. To yang ada bunyi. Jadi to tu lah yang naikkan atas. Huruf akhirnya ain. Jadi waw nun tu penambahan. Samalah dengan yansuruna. Waw nun tu penambahan. Jadi kalau nak jadikan majhul, yun soruna. Makna mereka apa? Mereka ditolong. Ya. Mereka ditolong. Kalau perkataan tada'u ni, kalau nak jadikan majhul, apa yang bawah ayat bawahnya? Tada'u. Tuda'au. Tuda'au. Sebab dia bukan ya. Dia waw. Waw masih boleh bunyi atas. Macam lam waw mati atas lau. Boleh bunyi lau lu. Ya. Jadi kita bunyikan au. Kecuali dia ya, macam ti tadi ti-u, jadi to. Itu macam tu bertukar. Okey. Depannya lagi kalau yatabi'u. Ya, yatabi'u ni asalnya yatabi'una ya. Asalnya ada waw nun. Jadi nun tu dihazafkan. Macam tada'u tadi. Baik, macam mana kalau jadikan majhul? Mana huruf sebelum akhir? Ba. Jadi huruf sebelum ya ba. Jadi ba tu naikkan atas. Jadi pertama bariskan dhammah, yad jadi yud, ta bi jadi ba. Yud
Ittaba'u. Maknanya jadi, ya, mereka dia apa? Mereka diikut. Mereka diikuti. Macam tu, ya. Hmm. Jadi yuttaba'u. Macam tu cara nak meletakkan majhul. Ingat ya, dia punya kaedah majhul ni pertama domah, huruf sebelum akhir berbaris atas. Tak kira lah dia 3 ke 4 ke 5 ke 6, dia dikira huruf sebelum akhir. Huruf sebelum akhir berbaris atas. Macam tadi kita jumpa yusrikuna, kalau nak tahu yusrikuna tu, itu 4 huruf ya. 4 huruf. Yahluku depannya tadi itu 3 huruf. Ya tu, yahluku 3 huruf. Yastati'una 6 huruf. 6 huruf. Yansuruna depan, yang tadi yansuruna itu 3 huruf. Nasara. Kemudian yang yattabi'u tu, tu 5 huruf. Ittaba'a. Ittaba'a. Ya. Dia 5 huruf. Jadi tak kiralah 3 ke 4 ke 5 ke 6 ke, ya, kaedah dia, ya, domah awal dan berbaris atas sebelum akhir. Kadang orang keliru. Keliru apa? Waw nun tu dikira akhir. Tu yang salah tu. Waw nun tu penambahan. Macam yastati'una, yansuruna. Waw nun tu penambahan. Itu tak dikira. Ya. Sebab nak jadikan majhul, makna di. Kalau tak ada tanda tu, dia tak ada bunyi di. Contohnya ayat yang Hajat tulis tu 191, cuba tengok. Yang hujung sekali, yuhlakuna, apa yang dicatat? Ayat mula-mula. Yang hujung tak yuhlakuna tu, yang hujung sekali, ayat hujung sekali tu, apa maknanya? Mereka diciptakan. Kenapa tambah di? Sebab dia majhul. Majhul. Ada tanda dhammah, ada tanda fathah. Itu makna di. Jadi kita dalam menterjemah ni, kita kena tahu mana ma'ruf, mana majhul. Baru betul. Nanti yang ma'ruf jadi majhul, yang majhul jadi ma'ruf. Ya? Tak betul lah cara terjemah. Ya? Kan menciptakan dengan diciptakan kan lain. Ya? Baik, satu lagi yang 6 huruf. Cuba buat satu lagi yang 6 huruf, iaitu ayat 194. Ayat 194. Yastajibu. Asalnya yastajibuna. Kalau nak jadikan majhul macam mana? Majhul. Ya, mana huruf baris sebelum akhir? Jim. Jadi jim tu yang baris bawah kena naikkan atas. Jadi bila naik atas jadi alif. Ya tu. Taja jim alif. Ejaan dia. Jadi yustajaba. Yustajaba. Yustajabu. Ya. Jadi maknanya mereka diperkenankan. Okey.
Kajah ya, ini untuk khas untuk kajah ni. Ayat akhir. Ayat akhir baris yang akhir, yasmauna. Cuba jadikan dia majhul. Yasmauna. Ayat akhir, baris akhir. Jumpa tak? Okey. Ha. Ha. Kenapa jadi mu pula? Kaedah dia macam mana? Kaedah dia. Pertama baris domah. Baris sebelum akhir baris apa? Baris atas. Sekarang ni ma tu berbaris apa? Atas. Jadi jangan ubahlah. Ubah yang awal saja. Mana turun baris bawah pula macam mana? Tak payah tukar. Okey, betul. Kalau di baris bawah, naikkan atas lah. Macam tu. Kalau baris depan? Tak, yang akhir baris depan. Yang sebelum akhir tu baris depan. Kalau sebelum akhir baris depan, kita nak buat apa? Bariskan apa? Ini kenalah bariskan atas juga. Yang perlu yang awal tetap domah. Yang awal tetap domah. Baris sebelum akhir, ya, macam mana pun baris dia tukar jadi atas. Cuba ulang balik. Yasmauna jadi apa? Yusmauna. Okey, betul tu. Ya, apa makna? Mereka mendengar jadi apa? Okey, boleh. Baik, satu lagi. Yang akhir ayat. Tunziruna. Ni tunziruni sini kita bunyikan na pula. Tunziruna. Biar jelas. Tunziruna. Kalau nak jadikan majhul? Tunzoruna. Okey, betul. Jadi dia baris bawah naikkan atas, ya. Kalau baris bawah naikkan atas, baris depan pun jadi atas juga, ya. Macam tu, ya. Kalau dah baris atas, contohnya macam yasmauna tadi memang jelas baris atas, ma tu jangan ubah. Ubah saja awalnya. Ya. Jadi jelasnya nampaklah macam mana perubahan ma'ruf dengan majhul, sebab kalau tak tahu perbezaan ini, nanti kita tak dalam segi menterjemah kita masih lemah lagi, tak dapat bezakan, ya. Contohnya yang dimaksudkan di sini, ya, contohnya kamu dilihat. Kita terjemah kamu melihat. Lainlah. Lain makna dia. Macam tu. Ya. Okey. Ya, baik. Sekarang ni kita tengok dalam segi sorof pula, ya. Ayat yang akhir, ya. Ayat yang akhir ni ada perkataan yabtishuna. Yabtishuna. Ayat akhir tadi mungkin baris yang tengah kot. Yabtishuna. Jumpa tak? Mereka capai. Mereka capai. Mereka pegang ke, mereka capai ke, bolehlah tu. Yabtishuna. Ini ma'ruf. Kalau majhul? Letakkan baris depan. Yubtosuna. Yubtosuna. Maknanya apa?
Mereka dicapai atau mereka dipegang. Okey, asal perkataan 3 hurufnya apa? Bato shin. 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 Cari. Cuba cari dalam kamus. Bato shin. 37. Yang lain boleh buka muka surat 37. Kita jumpa perkataan di situ iaitu ba to shin, ya. Sebelah kiri atas. Baris keempat, sebelah kiri atas. Muka surat 37, batosa ya betusu batson menyerang mengamuk dengan keras serangan, ya. Dia itu asal perkataannya. Baik, kita ambil juga perkataan itu. Batosa ya betusu. Ya, di sini nanti tengok ayat yang kita baca tadi, bukan yabsu, yabtisu, ya. Yabtisu, ada tak yang yabtisu di sini? Kalau ni 37. Baris yang keempat dari atas. Batosha. Muka surat 37. Kiri atas. Baik, ya. Sebenarnya Batosha ini, dia tak menepati apa yang kita nak dalam Quran tadi, sebab dalam Quran tadi bunyinya ya betisu mudhari'nya. Ya betisu, ya. Jadi madinya Batosha ya betisu, ya. Jadi di sini bukan, di sini ya betusu dengan makna lain, nak makna menyerang, ya, mengamuk, ya. Jadi kita tak apa, kita ambil juga yabtusu ni, kita nak jadikan dia amar daripada yabtusu. Macam mana? Kalau kita jumpa yabtusu, ubetus, ya. Jadi tusu tu matikan tus lah. Tus, jadi ubetus. Nahi dia la tabtus. La tabtus. Kalau isim fa'ilnya, fa'ilun batisun. Isim maf'ulnya mabtusun. Ya. Okey. Cuba tengok bawah batosa, dia batola. Batola ya betulu butlan. Ya, dengan makna batal, binasa, tidak sah. Jadi kita selalu perkataan kita sebut selalu batal, ya. Batal, ya. Dah batal dah. Dah batal dah, ya. Okey. Sekarang ni kita nak ambil ya betulu. Mas jadi butlan, ya. Okey. Ya betulu kalau amar ubtul. Nahinya la tabtul. Kalau isim fa'il batilun. Batilun, ya. Cuba tengok bawah sikit, ada perkataan batilun, jamaknya abatil. Abatilun dengan makna yang betul. Yang batal ni. Yang batal. Salah tu, yang batal. Yang salah. Lawan kebenaran. Tulis yang salah. Senang yang batal atau yang salah. Ya. Silap type tu. Nasib kita tengok. Yang batal, ya. Yang batal jamaknya ialah abatil. Abatil. Ya, jadi ini isim fa'il, ya, batilun. Isim maf'ulnya mabtulun. Siapa yang tak mahir lagi isim maf'ul? Maf'ulun. Mabtulun. Macam tu. Mabtulun.
Okey, kita tengok pada Yabtulu tadi. Yabtulu, batola ya betulu. Ada batula ya betulu pun ada. Ya, dengan makna menganggur. Tapi kita ambil yang batola tu. Batola ya betulu. Yabtulu di sini ialah ma'ruf. Kalau nak jadikan majhul, macam mana nak jadikan majhul? Yubtalu. Jadi yubtalu ni tidak ada dalam kamus ya. Tidak ada dalam kamus, kita sendiri yang kena sendiri tahu tentang sorof. Jadi sebab itu dia tidak diletakkan majhulnya. Kita sendiri buat. Kalau nak jadikan majhul, isim fa'il, isim maf'ul, kalau tak ada dalam kamus ni, kita sendirilah yang olah. Jadi contohnya sini, ya betulu, kalau majhul, yubtalu. Okey. Satu lagi perkataan yang bawah sekali. Bawah sekali. Baris yang kedua. Kita ambil perkataan batona yabtunu batonah. Batina yabtonu batanan. Ini kisah makna perut. Ya. Sebab dalam Quran kita selalu jumpa perkataan butun. Fi butunihim, dalam perut-perut mereka. Butun tu dah kira jamak. Ya. Butun dah kira jamak. Jadi sekarang berasal daripada perkataan bawah yang kedua ya, batona ya betunu batonah ya, batonah ya. Jadi kalau batona ya betunu ya, amarnya apa? Ubetun. Sekarang yang bawahnya batina ya betonu, kalau ya betonu ya betonu yang bawah ni, yang baris bawah. Bawah sekali. Ibeton. Jadi amarnya ibeton. Majhulnya yubetonu. Di situ kita kena buat sendiri. Ya. Okey. Lain-lain perkataan yang nak membiasakan ya. Buka sebelah muka surat sebelah 38. Kita ambil perkataan. Ya, atas sekali sebelah kiri ba'isa. Ba'isa yab'asu ba'san. Atas sekali ba'isa yab'asu yab'asu ba'san, dengan makna bangun. Ya, bangkit atau bangun ya. Baik. Sekarang ni ba'isa yab'asu, kalau amar iba'as. Okey. Iba'as. Kalau majhul yuba'asu. Dia jadi nampaklah macam mana kita nak buat majhul supaya tak keliru dalam memberi makna. Okey ya, satu perkataan, satu cara. Yang satu lagi iaitu ba'isa ni, kalau kita nak 3 huruf, tiap-tiap 3 huruf kita boleh jadikan 4 huruf. Bila tambah dengan alif, jadilah 4 huruf. Apa nak bunyikan ba'isa kalau tambah 1 huruf lagi? Awal. Kalau 4 huruf, dia semua dah baris atas. Jangan kita ikut yang baris bawah ni. Contohnya, ditambah 1 huruf jadi ab'isa. Salah ya. 3 hurufnya memang dia berubah-ubah. Ada ba'isa, ada ba'asa, tak kisahlah. Tapi bila 4 huruf, dia dah seragam baris atas. Kalau ba'isa, aba'asa. Kalau ba'asa, aba'asa. Kalau ba'usa, aba'asa. Sama juga. Tu bila 4 huruf dia dah seragam. Dikatakan seragam lah, senang. Tapi kalau 3 huruf masih macam-macam. Ada yang baris bawah, ada baris depan, ada baris atas. Ya. Apa makna kalau 4 huruf? Aba'asa. Tambah dengan makna mendengankan. Mendengankan. Jadi aba'asa maknanya telah membangunkan atau telah membangkitkan ia. Tambah mendengankan ya. Telah membangkitkan ia. Ya. Jadi kalau penambahan ada alif, ada apa jadi 4 huruf, ingatkan ya. Tambah me dengan apa? Kan.
mendengankan. Ya. Madi tambah telah. Madi tambah telah. Ya. Nah, kalau mudhari' majhul depan atas tambah di. Adi. Ya. Okey, sekadar itu dulu kita punya kuliah hari ini. InsyaAllah kita akan sambung semula. InsyaAllah. Habis dah. Macam mana? Ya, saya nakkan sekarang ni kat sini ada 2, 4, 6, 8 ya. Ada 8. Lagi 10, 8, 9. Kak Ajah 2 orang. Cik Syed 2 orang. Nah, ya. Jadi semua ada 9. Jadi saya nakkan alamat ya. Alamat letak dalam WhatsApp. WhatsApp kita, grup kita. Alamat dengan nama, alamat dengan nombor telefon ya. Letakkan sekali. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna lana imama wa